saya jatuh dekat tangga besi. Dekat situ dapati yang saya punya tulang belakang saya L4 dengan L5 ada problem. Saya Irman Liza binti Irman. Saya telah berkhidmat dalam 20 tahun. Pekerjaan bahagian pengkeranian lah, macam dokumen-dokumen, filing. Doktor kata ada lagi yang diorang dapat tahu, detect, mengatakan saya punya otak saya kecut. Dari situlah mulanya saya tak boleh dengar bunyi, macam bunyi alam kereta, ambulans. Lepas tu malam kilang bunyi kren, kaki saya akan shaking. Pihak Pekeso melalui pegawai yang terlibat menawarkan so-called program return to work. Majikan perlu bertanggungjawab untuk kembalikan pekerja yang cedera tadi ke tempat kerja.